3 4 5 6 7 8 9 12 13 14 15 16 17 18 19 21 22 23 24 25 26 27 28 29
30. Tiga puluh tiga, tiga puluh empat, tiga puluh lima. Tiga puluh enam, tiga puluh tujuh, tiga puluh delapan. Tiga puluh sembilan, empat puluh, empat puluh satu. Empat puluh dua, empat puluh tiga, empat puluh lima. 44, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59,
60. 61. 62. 63. 64. 65. 66. 67. 68. 69. 70. 71. 72. 73. 74. 75. 76. 77. 78. 79.